Bila Avatar Fire and Ash first announced, internet terus berpecah dua. Ada satu grup yang terus kata, relax lah, James Cameron never miss. Tapi ada satu lagi grup yang mula tanya, soalan simple tapi pedih sikit. Do we still need Avatar in 2025? So movie ni bukan sekadar keluar kat sinema, dia masuk sekali dalam satu big debate tentang blockbuster movies, spectacle and attention span kita hari ni. Sebab Fire and Ash sebenarnya bukan just sequel, dia macam ujian besar. Boleh ke visual spectacle alone masih cukup kuat untuk tarik orang masuk wayang? Sebelum aku continue, please subscribe the channel and like the video. Sokongan korang amat dihargai. Alright, let's go. Kalau kita tengok sejarah Avatar, franchise ni memang pelik sikit. Movie pertama dulu bukan famous sebab dialog power atau karakter yang orang quote hari-hari. Dia famous sebab satu benda, experience. Orang keluar wayang bukan cakap, line to best. Orang cakap, aku tak pernah tengok movie macam ni sebelum ni. James Cameron gamble besar dengan immersion and masa tu, it worked. Masalahnya sekarang, bila magic tu dah jadi biasa, dia tak rasa magic lagi. Floating mountains, we've seen it. Glowing forest, dah jadi normal. Visual standard yang Cameron sendiri cipta dulu, sekarang dah jadi baseline. Dan dekat sinilah critics mula mempersoalkan apa yang tak kena. Satu benda yang hampir semua orang setuju, fans ke, critics ke, ialah visual Fire and Ash memang gila. Even critics yang tak suka movie ni pun admit benda ni. Pandora kali ni tak rasa macam paradise, dia rasa macam dunia yang wounded, dunia yang marah. Lava, ash, api, langit gelap. Title Fire and Ash tu memang reflect theme dia. Kalau tengok dekat IMAX atau Dolby, ramai kata ini bukan watching a movie. Ini macam being dropped into another world. Sebab tu audience score tinggi. Ramai penonton rasa puas. Mereka datang bukan nak analisis screenplay. Mereka datang nak rasa besar, loud, overwhelming. Dan dari segi tu, movie ni deliver. Tapi critics pula, mereka tanya soalan lain. Criticism paling common bunyi lebih kurang sama. This feels familiar. Bukan kata movie ni teruk, bukan gagal, tapi familiar. Struktur cerita rasa sama macam Avatar sebelum ni. Konflik, manusia lawan Pandora, Na'vi lawan sesama sendiri, environmental destruction, emotional loss, big final battle. Untuk critics, benda ni jadi masalah sebab movie ni panjang, lebih 3 jam. Bila runtime panjang, expectation pun naik. Ada yang cakap pacing slow, ada world building yang cantik tapi tak gerakkan cerita. Ada new characters yang nampak interesting tapi tak sempat develop betul-betul. Villains nampak ganas, tapi lepas movie habis, tak melekat dalam kepala. Short version, movie ni cantik, tapi tak evolve cukup jauh. Dan kat sinilah interesting part, gap antara critics dan audience. Critics bagi skor biasa-biasa, audience bagi skor tinggi. Kenapa? Sebab audience judge movie ni berdasarkan feeling, critics judge berdasarkan contribution. Dua cara nilai yang sangat berbeza. Fans rasa emotional beats jalan, action padu, scale berbaloi dengan masa dan duit. Ada yang kata ini Avatar paling dark, paling intense. Tapi critics pula tanya soalan lebih keras. Selepas hampir 20 tahun, kenapa Avatar masih guna formula sama? Tapi ada satu angle yang ramai terlepas pandang. Maybe Fire and Ash memang tak nak reinvent itself. James Cameron bukan jenis ikut trend. Dia tak kejar algoritma, tak kejar viral moment. Dia buat movie ikut cara dia. Besar, serius, tanpa irony. Dalam era multiverse, meta jokes dan franchise yang rasa macam dibuat oleh komiti, Avatar rasa degil. Movie ni sincere. Dia ambil diri dia serius, dia tak minta maaf sebab panjang. Dia tak cuba jadi funny. Dia suruh kau duduk, tengok dan feel dunia dia. Dan honestly, itu rare sekarang. Kalau tengok reaction online, memang bercampur-campur. Ada yang kata boring, ada yang kata overwhelming, ada kata weakest Avatar, ada kata most emotional Avatar. Semua boleh betul serentak. Sebab Fire and Ash bukan movie untuk clips, bukan untuk TikTok. Dia perlukan 3 jam fokus penuh. Dan dalam tahun 2025, itu sendiri dah rasa radikal. So sebenarnya, apa yang Avatar Fire and Ash represent? Dia represent director yang masih percaya sinema patut rasa besar. Walaupun cerita dia familiar, walaupun critics tak fully convinced. Kalau kau percaya movie patut sentiasa fresh dari segi naratif, movie ni mungkin frustrate kau. Tapi kalau kau percaya movie patut buat kau rasa kecil dalam dunia yang besar, movie ni memang deliver. So question sebenar bukan movie ni bagus ke tak.
Soalan sebenar ialah, adakah dunia sekarang masih ada ruang untuk movie macam ni? Movie yang tak kejar relevance, tak kejar meme, tak kejar trend. Movie yang percaya penonton masih sanggup duduk, diam dan tengok. James Cameron pertaruhkan jawapan dia. Dan tengok pada audience reaction, box office dan IMAX hall yang penuh, maybe, just maybe, dia betul. Walaupun critics belum tentu setuju. Sebab Avatar Fire and Ash proof satu benda. Era spektakel belum mati. Dia cuma jadi kontroversi sekarang. Dan mungkin itu lebih cakap pasal kita daripada movie itu sendiri. Okey, itu saja yang aku nak kongsi. Thank you for watching and subscribe for more videos. Ciao!